Yang kedua, kenapa saya maafkan dia? Walaupun sakit, hanya Tuhan saja yang tahu. Tuan-tuan tak percaya dengan santau? Tuan-tuan, musim haji dah dekat. Nanti yang mana nak pergi haji, doa di Mekah. Ya Allah, berikan aku santau, ya Allah. Dah tak percaya dengan santau sihir? Minta tempat mustajab. Biar tuan-tuan rasa macam mana. Kenapa yang saya, tuan-tuan, saya tak ada langsung perasaan benci pada dia? Sebab bila Dr. Manoharan, dia operate saya, dia kata, Datuk, you pergi berubat. Ini bukan sakit biasa-biasa, ini black magic. You percaya black magic? Percaya. Sebab masa saya sekolah rendah dulu, tiap-tiap hari saya main. Itu pencil magic, kata dia. Color magic nama dia. Ini magic, kata dia. Black magic, pergi berubat. Doktor India, bukan Islam, nama dia Manoharan. Doktor yang belah perut saya, namanya Ding. Dia kata, you pergi cari ubat lah. Selepas itulah, tuan-tuan, saya menghadap ustaz, saya jumpa dengan ustaz, guru-guru, darul semua ni, tolong saya. Sama-sama kita minta pada Allah sembuhkan saya. Yang paling saya tak boleh lupa, tuan-tuan, hantu Kak Limah balik rumah. Sebab dalam cerita hantu Kak Limah balik rumah, ada seorang bomoh Indonesia. Tuan-tuan ingat cerita tu? Saya orang Indonesia. Kalau enggak ada ilmu di dada, enggak sampai terusan Suez. Tuan-tuan ingat cerita tu? Saya orang Indonesia. Kalau enggak ada ilmu di dada, enggak sampai Gunung Everest. Berikan aku ayam. Bulunya hitam-hitam. Dia tampar adik Kak Limah, demam. Itulah satu orang yang datang daripada Indonesia, datang jumpa saya. Waktu itu saya sedang duduk di rumah dalam keadaan dah lemah sangat. Badan tinggal sekeping lagi dah. Saya datang di sini untuk ubati Bapak Kazim. Boleh atau tidak? Pembantu saya jawab, minta maaf. Bapak Ustaz Kazim dah lama meninggal. Itu bapaknya Kazim. Ini Bapak Kazim lain. Kata, dia sebut Bapak Kazim. Kata bapak saya. Tuan. Saya tengok muka dia. Pembantu saya dah meninggal lah pun Cik Anwar. 4 bulan lepas meninggal. Dia kata buat. Dia semayang hajat. Dia baca Quran. Dia berzikir. Pukul 1 pagi tuan-tuan. Berikan saya cangkul. Tengah malam tuan-tuan. Dia gali di hadapan rumah saya. Betul-betul dekat pintu masuk tu tuan-tuan. Dia keluarkan bangkai anjing. Itulah kali pertama saya jumpa Indonesia ini. Dan saya tak jumpa dia sampai bila-bila lah. Setakat ni lah. Tak tahu daripada mana dia datang. Tak tahu tuan-tuan. Dan dia balik gitu aja. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sembuh. Tuan-tuan, bila saya jadi macam itu, saya belajar perubatan. Saya belajar. Kalaulah saya tak sakit, saya tak akan belajar perubatan. Sebab tu tuan-tuan, saya bersyukur. Jadi kalau abang-abang ni nak belajar perubatan, minta kena santau. InsyaAllah tuan-tuan. Yang mana faham-faham, tak faham sudah tuan-tuan. Jadi saya belajar sungguh tuan-tuan. Alhamdulillah Allah Ta'ala izinkan. Dan saya tutup ceramah saya malam ni dengan satu ayat je. Tuan-tuan amalkan ayat ni. Tuan-tuan, surah At-Taubah ayat 55. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ayat ini saya baca untuk apa? Bila saya berhadapan dengan manusia yang beribu-ribu orang, saya tak tahu hati apa depa. Ada yang pernah cekak baju saya, ada yang pernah lompat-lompat bahu orang datang nak ajak saya bertumbuk pun ada. Bila saya berhadapan dengan orang yang macam ni, something tuan-tuan, saya baca ayat ni. Tuan-tuan duduk di sini, adalah something jalan raya ke apa-apa, baca ayat ni. Akak-akak suami garang panah baran, baca ayat ni. Anak-anak kita melawan, baca ayat ni. Orang datang serang rumah kita tuan-tuan. Tuan-tuan tahu ada orang bawa cuka tuan-tuan, bolang batlia botol. Nak simbah muka saya. Saya baca ayat ni, tapi saya tak baca kuat-kuat. Jangan bila dia datang, minha khalaqnakum. Jangan tuan-tuan.
Baca pelan-pelan boy dekat dia tuan-tuan. Dia letak balik cuka lah. Abang awak baliklah esok ni. Pilah motong getah abang. Bukan simbah muka saya. Jadi tuan-tuan, ayat ini saya amalkan. Kalau anjing kejar tuan-tuan pun, tuan-tuan baca ayat ini. Dan yang terakhir, satu ayat yang saya tak nak tuan-tuan jadi macam saya. Yang tuan-tuan, saya minta jangan jadi macam saya. Biar saya seorang je lah merasa sakitnya. Kena santau. Orang tanya, ustaz ada tak cara paling mudah nak kena tahu kita kena santau? Jari tuan-tuan. Kuku. Kuku kita ni di bahagian ni putih. Dekat dengan isi tu warna putih. Itu tandanya sihat. Tetapi kalau semua bahagian yang putih tu bertukar, semua 10-10 jari tu hitam, itu santau. Ada pula cakap, ada ustaz, satu ustaz. Itu mengundi. Sampai sekarang tak habis-habis lagi hitam. Orang lain dah habis bersih dah, kamu duduk hitam lagi. Itu kesan mengundi tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, 10-10 jari ni hitam. Kalau satu jari ustaz hitam, itu terkapit pintu. Lain tuan-tuan. Itu je akak-akak nak tahu santau. Bukan susah. Baik, saya makan laksa di satu tempat di negeri tuan-tuan ni. Bila saya makan tuan-tuan, dalam laksa tu ada bulu, ada rambut. Saya kata, akak, kalau saya makan ni akak, dengan saya batuk sampai mati ke, oi. Bulu dia halus-halus tuan-tuan. Memang kita tak nampak. Ada satu sekali saya makan bihun, pinggan yang saya makan tu meletup. Meletup macam pistol tuan-tuan, bunyi dia. Jadi saya nak ajar pada tuan-tuan, amalan yang saya buat, yang saya tak tulis dalam buku saya, yang saya tak cerita dalam ceramah. Hanya selepas kematian sahabat saya dua orang, orang kanan saya mati, baru saya nak cerita benda-benda ni pada tuan-tuan. Malam ni dua je saya amalkan, yang saya amalkan. Bila saya nak makan, bila saya nak pergi kedai, bila saya nak pergi restoran, kenduri kahwin dan sebagainya, saya akan duduk diam-diam, saya baca surah Al-Fatihah 7 kali. Al-Fatihah 7 kali. Bukan Al-Fatihah, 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 Al-Fatihah. Bukan. Surah 7 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai habis. Kemudian surah Hud ayat 56. Inni tawakkaltu 'ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhum binasiyatiha inna rabbi 'ala siratin mustaqim. Dan laqad ja'akum, surah At-Taubah ayat terakhir, dua yang terakhir. Kedua akhir dan terakhir. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sampai habis. Kemudian tuan masuklah tawakal kepada Allah. Yang ni yang saya baca tuan-tuan, pinggan bihun tu meletup. Saya kata dekat akak kedai tu, akak, kedai akak ni ada santau kak, tengok meletup pinggan kak ni. Ambil pen, ambil kertas, mesti ajar pada akak. Allah, mudah-mudahan Allah pelihara kita, Allah jaga kita. Ada orang tanya saya, ustaz, dah lepas baca tu nampak apa? Tak nampak apa, masuk je. Taklah, takkan ustaz tak pernah nampak apa-apa? Pernah. Tinggi ni, tiang ni, tinggi lampu tu, duduk depan kedai. Besar itulah lebih kurang tuan-tuan, bulat. Memanggil orang masuk dalam kedai dia. Saya takut tuan-tuan, gini duduk. Oh, bawah dia ada angin duk tiup. Selalunya depan sesi minyak lah lebih kurang. Yang mana faham, faham. Tak faham, sudah. Terima kasih pada jawatankuasa masjid. Terima kasih pada pengurus. Saya minta maaf. Hari ini kita direct ceramah, tidak berhenti untuk azan. Saya minta maaf tuan-tuan. Izinkan saya sambunglah ini tuan-tuan. Cukup sekadar itu. Saya nak balik ke Ipoh. Esok ada sekolah. Itulah hidup saya tuan-tuan. Malam tempat lain, balik ke sekolah. Esok datang lagi tempat lain, balik ke sekolah. Selama berpuluh-puluh tahun saya buat begitu. Itulah hidup saya tuan-tuan. Jadi saya rasa dah penat, saya rasa letih sangat-sangat dah. Biar orang lain pula lah yang tengok sekolah saya ni. Alhamdulillah, terima kasih atas doa tuan-tuan. Terima kasih atas sumbangan tuan-tuan. Ramai yang tolong saya dengan doa, dengan ucapan, macam-macam. Jadi bagi tuan-tuan yang belum melawat sekolah saya, datanglah melawat. Tahun lepas saja 150 sampai 170 ribu orang yang melawat sekolah saya. Dari seluruh dunia tuan-tuan. Saya sangat-sangat sayang sekolah ni. Kalau saya tutup sekolah ni tuan-tuan, satu benda yang orang Sudan datang, orang Turki datang, Jepun datang, Amerika datang, Sweden datang. Yang belajar di sekolah saya sekarang tuan-tuan, daripada London, dari Sweden datang belajar. Bukan budak kecil, orang tua-tua, baru masuk Islam tuan-tuan. Yang belum Islam pun datang.
Jadi kalau saya tutup sekolah ni, saya rasa satu kehilangan untuk dakwah kita. Sebab tu pertahankanlah setakat mana yang boleh pertahan. Tapi kalau saya seorang pertahan, saya tak mampu, tuan-tuan. Ya, sebab saya, kesilapan saya gamaknya, saya buat sekolah cantik sangat kot, besar sangat kot, dia memerlukan kos yang tinggi. Patut nak buat sekolah agama ni buruk-buruk, huduh-huduh je tuan-tuan, insyaAllah. Barulah orang kesian, orang kata miskin sekolah tu. Tapi kalau buat cantik-cantik, oh sekolah Ustaz Kazim kaya, jangan tolong dia. Silap saya, saya cadang nak bakar je sekolah saya tuan-tuan. Nah, yang pernah faham, faham. Tak faham, sudah. Jadi tuan-tuan boleh bantu dengan produk-produk di belakang sana, semuanya untuk pusat pendidikan Al-Barakah. Terima kasih semua. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.